Dengan kadar kelulusan sehingga 95% sejak ia dilaksanakan, bantuan moratorium berjaya mengurangkan beban 1.4 juta peminjam individu dan PKS yang terjejas. Perdana Menteri memaklumkan bantuan berkenaan masih dibuka kepada orang ramai. Di bawah inisiatif ke-11, Otomasi dan Digitalisasi bagi membantu PKS, pelbagai bantuan digariskan. Bank Negara Malaysia telah meningkatkan mudahan bantuan dan pemulihan bersasar berjumlah 2 bilion dan fasiliti otomasi dan digitalisasi sebanyak 700 juta ringgit bagi membantu PKS mendapatkan pinjaman. Dengan penambahan ini, kemudahan yang disediakan oleh Bank Negara untuk manfaat PKS berjumlah 6 bilion ringgit. Di bawah MIDF, sebanyak 200 juta ringgit disediakan untuk skim pembiayaan pembangunan otomasi, digitalisasi dan penggunaan teknologi hijau. MIDF juga telah bersetuju untuk mengurangkan kadar faedah pinjaman daripada 5 kepada 3% bagi tempoh 12 bulan bermula 1 April 2021. Dana tambahan RM50 juta ringgit bagi geran otomasi pintar di bawah MAIDA turut disediakan supaya lebih banyak PKS dan syarikat tahap pertengahan dapat meningkatkan kecekapan operasi dan pembuatan menerusi teknologi tinggi. RM50 juta ringgit turut disalurkan kepada program Industry Forward di bawah Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri bagi menyokong revolusi industri 4.0. SME Bank akan menyediakan dana pinjaman RM200 juta ringgit untuk membiayai pembelian mesin dan insentif geran sehingga 20% ke atas nilai mesin. Ini dapat menggalakkan PKS meningkatkan otomasi sekaligus mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing.